Setelah Allah menyebut pada ayat-ayat sebelum ini sikap juhud orang-orang kufar terhadap ayat-ayat Allah, sementara ahlul kitab, ulama-ulama ahlul kitab mereka menyembunyikan ayat-ayat Allah, dan akibatnya mereka dikutuk, dilaknat oleh Allah dan berada di dalam laknat Allah selama-lamanya. Lalu Allah menjelaskan sebab kekufuran mereka adalah syirik. Lalu di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada mereka bahawa mereka tidak patut kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah itu Rabbul Alamin, dan Allah Subhanahu wa taala menetapkan di sini tentang wahdaniyatuhu taala, keesaan Allah Subhanahu wa taala berasaskan bukti-bukti dan dalil-dalil yang boleh mereka lihat. Disebutlah oleh Allah di sini dalil-dalil yang menunjukkan keesaan Allah, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wa ilahukum, dan Rabbmu ilahun. Di sini kalimat ilahun bermakna ma'budun. Ilahun bermakna ma'bud, maknanya yang disembah. Ma'bud itu yang disembah. Wa ilahukum maknanya wa ma'budukum. Di sini Allah menyebutkan kalimat ilahun bermakna ma'bud, tidak disebut Rabb. Kerana perhatian ayat ini lebih kepada uluhiyah atau ubudiyah daripada rububiyah. Kita selalu bagi tahu kepada anda, dan kita sudah tahu, nahmadullah, bahawa musyrikin Makkah tidak pernah mengingkari rububiyatullah. Musyrikin Makkah mereka beriman kepada Allah dari sudut konsep of lordship. Bila ditanya kepada mereka dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-61 umpamanya, sila anda rujuk apa bunyi ayat ini. Al-Ankabut ayat 61 kalau tidak salah. Apa bunyi ayat? Surah Insan tahu ayat 60 ke 61. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda. 61. Apabila kamu bertanya kepada mereka, maksudnya kepada orang-orang musyrikin, siapakah yang menciptakan langit dan bumi? Apa mereka kata? Allah. Mereka tidak menjawab dengan jawaban yang lain. Siapakah yang menciptakan langit dan bumi, dan siapakah yang menentukan perjalanan bulan dan bintang? Semua mereka menjawab Allah. Ini menunjukkan bahawa musyrikin Makkah beriman kepada Allah dari sudut rububiyah. Sehinggalah hari ini manusia tidak ada yang menyekutukan Allah dari sudut rububiyah. Termasuk juga iblis yang tidak pernah deny Allah as his creator. Kemudian oleh itu di dalam ayat-ayat Al-Quran kita dapati Nabi SAW tidak memfokuskan dakwah tauhidnya itu dari sudut rububiyah. Karena itu secara naluri manusia sudah beriman kepada Allah sebagai Rabb, sebagai Khaliq, sebagai Raziq, sebagai Mudabbir, sebagai Mutasarrif, dan lain sebagainya. Perbuatan syirik itu berlaku dari sudut uluhiyah. Maka Allah menyebut wa ilahukum, ilahun wahidun. Ilahun bermakna ma'bud, yang disembah. Oleh itu kalimat tauhid bunyinya la ilaha illallah, tidak berbunyi la rabba illallah. Tidak, tetapi la ilaha bermakna la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada ma'bud, tidak ada Tuhan yang berhak diibadati.
disembah, ditaat.